Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi kita dalam siri video penerangan dan orang kata apa? Pengkongsian berkenaan funnel Ultranuar. Funnel yang saya gunakan untuk mengumpul data Facebook Ads. Okay. So, now, saya nak tunjukkan step pertama. Step pertama dalam funnel Ultranuar ni dia sangat-sangat simple So, kita start di bawah ni. Tapi sebelum tu saya nak orang kata apa nak mulakan dengan memastikan kita semua berada pada page yang sama lah, di same page. So, soalan dia adalah dia bermula dengan soalan. So, soalannya adalah dalam Facebook Ads, kita ada tiga jenis audience. Kita ada tiga jenis audience yang utama lah. So, yang pertama kita panggil sebagai save audience kan, save audience. Alright, save audience ni adalah audience yang kita buatlah daripada avatar kita kan. So kita ada umur orang tu, kita ada jantina dia, kita ada orang kata apa, location duduk mana, dan kita berbual interest whatever demografi yang kita buat tu kita namakan sebagai save audience. Dan selepas kita ada save audience, kita dah run ads, kita akan ada audience yang kedua kita panggil sebagai custom audience kan. Boleh nampak custom audience. Alright. So ini audience yang kedua lah kau. Lepas kita dah ada custom audience, kita boleh create pula dia panggil sebagai lookalike audience. Lookalike audience. Okay. So ini adalah tiga core audience yang ada dalam Facebook Ads yang kita boleh dapat. Dan kita akan gunakan ketiga-tiga ni dalam funnel tu kan. Okay, so step pertama di mana? Step pertama di sini. Okay, saya letak step dia ke sini. Step 1. Okay. Dalam step 1 funnel Ultranuar ni kan, first kali kita kena tahu dan kita kena faham dulu apa itu konsep high impact kan, high impact. So saya dah share banyak video dalam video-video sebelum ni, saya dah share banyak kali tentang high impact dan juga teknik tune. Teknik tune ni adalah satu teknik buat ads menggunakan cara saya lah, nama dia teknik Ultranuar. Sebab tu nama dia tune, T-U-N. So dua benda ni kena faham, high impact dan tune. So high impact ni ada pada video dan ada pada campaign. So dia ada HIV, which is high impact video, dan the other one is HICM, high impact campaign marketing. So dia mesti combine tiga orang kata apa? Tiga komponen ni, HIV, HICM dan tune. Baru funnel ni jadi dengan cantik, sebab benda ni saya yang guna dan saya gunakan benda-benda tu lah. Okay. Kalau ada cara lain yang lebih bagus, teknik lain, tak ada masalah. But this is the funnel lah yang saya nak share. Dalam step yang pertama, kita mesti menggunakan HIV sebagai kita punya main content, which is video lah, high impact video. Okay, nama dia HIV. So dalam high impact video tu, dia mestilah menggunakan konsep dan ciri-ciri dan dia high impact tu sendiri, HIV video, HIV tu sendiri, high impact video tu sendiri. So untuk tahu lebih lanjut tentang HIV ni, ada video yang lain. So kalau dah tengok, bagus. Kalau belum tengok, kena cari, sebab kena faham dulu konsep tu dan baru boleh implement funnel ni. Kalau menggunakan konsep lain, mungkin jadi, mungkin tak jadi. But this is the proven konsep, proven teknik yang saya buat yang memang jadilah dengan funnel ni. So yang kedua, kita mesti menggunakan iklan teknik tone. Teknik tone ni basically dia adalah menggunakan objektif dia adalah messages. Alright, salah je. Kita bagi dia auto ni sikit. Proofing. Sorry. Dah ada lah tadi kan. Messages. Apalah. Message. Message lah. Kan. So, objektif dia, teknik tone, dia menggunakan objektif messages. So kita buat ads untuk mendapat message. Orang klik kita punya iklan tu dan orang akan terus direct dengan kita punya page lah, PM kat kita punya page. Itu adalah teknik yang kita panggil teknik tone lah. So teknik tone ni juga dia menggunakan HIV. HIV ni ialah video pendek, short video around di antara 60 ke 90 saat. Alright, video pendek yang dia punya duration dia antara 60 ke 90 saat, dan video tu mestilah dalam bentuk kata apa, landscape format, landscape. Okay,
Dan video tu juga mestilah menggunakan orang kata apa, um, video up kamera lah, kamera ataupun phone yang berkualiti lah. So kualiti dia punya visual and audio quality. Okay. So dia mesti good lah, good, very good. Visual and audio quality. So normally untuk visual lah, video saya rasa ramai yang boleh sebab phone sekarang ni pun dah canggih kan. But part audio tu kena be kreatif sikit sebab some of kadang-kadang kan bila kita buat record video HIV ni, kita punya phone dengan kita tu jauh. So bila kita bercakap dekat dalam phone dia tak boleh nak capture suara kita tu dengan jelas. So dia ada banyak cara lah. Tapi one of the cara kita kena ada dua phone. Satu phone rakam video kita which is phone yang jauh tu. And then satu phone lagi rakam kita punya suara audio. So phone tu kita boleh letak dalam kita punya poket kalau kita tak ada mikrofon. Kalau kita ada mikrofon kita boleh guna mikrofon lah. Sebab mikrofon pun sekarang ni quite mahal juga kan. So kalau kita ada mikrofon kita boleh guna mikrofon sebab phone kita jauh. Kalau tak ada mikrofon, better kita gunakan dua phone. Satu rakam suara kita, satu rakam kita punya video lah. So, kena pastikan kita punya phone yang rakam audio tu tidak tersembunyi sangat. Nanti kalau kita simpan dalam poket ni, tak dengar juga kan. Sama je. Okay. So, yang itu, HIV dia kena gunakan tone. Dan dalam step 1 untuk funnel ni, kita hanya menggunakan, orang kata bajet dia. Bajet dia adalah RM200. Okay. Bajet dia RM200 dan kita gunakan lifetime. So setting dekat ABS tu kita set budget dia 200 but then kita set budget dia for lifetime bukan daily budget. And then dia punya duration dia untuk step yang pertama ni adalah 1 minggu. 1 minggu je. Okay. So maksudnya kita menggunakan HIV, kita letaklah kita punya headline, kita punya copywriting dekat HIV tu yang kenalah dengan kita punya target audience. Sebab kita guna save audience ni kan. So kita dah set buat avatar tadi, kita dah set dah umur apa semua. Kita set semua tu. And then kita gunakan teknik tone iklan tu maksudnya objektif dan teknik tone ada lagi headline dia kena pendek, copywriting dia kena pendek, lepas tu kat copywriting dia kena ada apa kan. Yang tu ada video lain. So boleh cari video tu, teknik tone tu. Video ke bukan video, dia PDF. Dia ada PDF guide. And then budget adalah 200 untuk lifetime dan dia akan running selama 1 minggu. Okay, so bila kita dah setting semua ads ni dah ada Shybi kita dah berbual headline, dah berbual copywriting dan kita dah faham teknik tu, kita letak budget dan kita pun kita pun publish kita punya ad. Kita publish punya ad, dia akan masuk review kan, review. So masa dia review tu mungkin dah ambil masa dalam kadang cepat, kadang tapi most of the time kalau gunakan teknik tone ni kan untuk buat ads, dia punya masa untuk dia approve tu sangat-sangat singkat lah. Ada kadang-kadang tu bila saya send publish, few second, tak sampai seminit lepas tu dia dah approve. Ada masa dia macam tu. Ada masa juga dia ambil hari juga, sehari 2 hari. But kebanyakannya, majority dia punya approval tu sangat-sangat cepat. Okay. Alright. So, once ads sudah approve, kita kena make sure, kita kena tunggu at least 48 jam untuk kita tahu sama ada iklan tu orang kata apa, nak kata perform tak perform, tapi 48 jam tu adalah masa yang Facebook gunakan untuk try so many things. Dia akan try audience kita sebab kita dah set audience tadi tu, mungkin audience kita tu size dia katakanlah 200,000, 100,000. So by the way, untuk size audience kita dah buat semua tu, kita pastikan kita punya size audience tu is between 100k ke 200k. Okay. Kalau boleh jangan lebih daripada ni. Kalau between that range is good enough lah sebab kita punya budget kita 200 je, RM200 untuk seminggu. So kalau kita punya audience terlalu besar, dia akan pergi terlalu random. Kalau kita punya audience tu terlalu kecil, dia akan pergi terlalu slow. Iklan tu akan jadi sangat-sangat slow kan. Dan mahal lah of course. So, Facebook akan memerlukan at least 48 jam lah. Sebenarnya 24 jam tapi saya letak buffer ada 24 hours, 48 jam untuk dia try banyak benda. Kita panggil diorang letak benda tu dia panggil sebagai fasa learning phase. So dalam learning phase ni Facebook akan try banyak benda lah dengan audience yang kita set tu dengan budget yang kita ada. So apa yang kita perlu buat dalam fund ni, saya akan pegang kepada dua rules. Okay, ini adalah rules dia. The rules. Okay. Rules yang pertama adalah kita kena pastikan kita tak rugi. Kata apa? Get back the 200. Okay. So kita kena pastikan kita dapat balik RM200 kita tu dalam masa seminggu ni lah. Yang ni adalah rules dia.
Dan macam mana kita nak tahu kita boleh dapat ke tak benda ni, lepas 48 jam tu kita boleh nampak. So lepas 48 jam tu, apa yang kita kena buat, kita kena tengok kita punya, orang kata apa, leads yang masuk. Leads. Ataupun lebih senang lagi, cost per leads lah. Cost per leads. So lepas 48 jam tu baru kita kira. Baru kita start monitor berapa cost per lead kita. And then kalau cost per lead kita selepas 48 jam tu dia meningkat tinggi dan ada something wrong lah. Most probably kita punya setting lah. Kita punya target audience. Maksudnya kita punya iklan, kita punya HIB, kita punya copywriting, kita punya headline tadi tak match dengan kita punya target audience. Diorang tak dapat nak connect dengan message yang kita nak sampaikan tu. So this is the two rules yang saya pegang. Saya kena tengok cost per leads dan saya kena pastikan saya dapat balik 200 tu. Kalau rugi sikit macam dapat balik 100.5 ke 140, saya tak kisah lagi. But the main reason untuk step pertama ni adalah untuk kita proceed. Kita go forward to step yang kedua. Which is step yang kedua tu sebenarnya yang lebih, orang kata apa, lebih best lah. Dan the main goal untuk funnel aturan Noah ni adalah bukan untuk sales. Main goal dia bukan untuk sales. Main goal dia adalah untuk mendapatkan data, untuk mengumpulkan data kita. Kalau kata kita run funnel ni dan kita rasa macam sale, kita tak ada sale kan. So kita boleh buat campaign lain, Facebook ads lain yang untuk sales. Yang ini memang bukan untuk sales, tapi sepanjang pengalaman saya buat ikut cara ni lah funnel aturan Noah ni, tak pernah tak ada sale lah. Tak pernah tak ada sale, insyaAllah, Alhamdulillah. So dia macam kita punya mindset jangan set benda ni untuk buat sales. Benda ni sebenarnya untuk dapatkan data. Tapi sampai satu masa nanti bila data tu dah cantik, kita buat iklan macam mana pun akan dapat sales. Kita nak menuju ke situ. Tapi kalau kita rasa macam tak sabar nak sampai ke level tu, kita boleh run iklan lain yang fokus pada sales kan. Kita boleh terus buat high impact punya iklan menggunakan sales kan, terus sales. Tapi yang saya akan nak tunjuk ni, since kita menggunakan HIB dan kita ada buat high impact campaign menggunakan teknik tone, dan iklan tu memang iklan sales. Tapi tujuan dia bukan untuk sales kan. Dia macam konflik sikit. Iklan yang kita gunakan, kita guna HIB. Kita ada campaign, dalam video HIB tu pun kita promote kita punya produk. Kita ada offer, kita ada hadiah, kita ada promotion kan, kita ada discount. Tapi bila kita run iklan untuk funnel ni, kita jangan fikir return on the sales. Kita ada benda lain yang kita nak, which is the data kan. The moment kita dapat data tu, kita punya sales akan improve secara automatik. Kat situ dia punya automatik. Tapi kalau kita tak sabar, kita boleh terus buat iklan lain yang kita boleh spend banyak sehari 500-600. Yang ini kita spend 200 untuk seminggu kan. So kita boleh buat iklan lain yang cara yang kita pernah buat selalu untuk kita dapatkan sale. Yang itu continue macam biasa, tak ada masalah. But this one is untuk kita dapatkan data. Nanti bila kita dah sampai ke step-step yang terusnya, nanti kita akan nampak you all akan nampak apa kepentingannya funnel ni. Okay. So ini adalah step yang pertama. Step yang pertama, kita just setting macam ni je. Kita ada HIB, kita buat teknik tone, kita letak budget 200 last time untuk seminggu dan kita bagi dia jalan selama seminggu. So normally, saya akan start monitor iklan ni pada hari yang ketiga. Pada hari yang ketiga baru saya tengok, oh okay, apakah dia punya, orang kata apa, performance dia. Kalau cost per leads dia between saya punya threshold, between saya punya KPI, dan saya akan biarkan dia jalan. Kalau cost per lead dia untuk HIB ni adalah orang kata apa, orang yang bercakap dengan orang yang tinggal message dalam kita ni inbox kan. Kalau kita guna bot, orang yang bercakap dengan bot kita. Kalau kita tak guna bot ataupun kita just buat message tinggalkan nombor telefon ke, kita minta email ke apa ke, yang itu adalah kita kira sebagai leads. Yang tu kita kira daripada jumlah kita dah spend, berapa banyak leads yang kita dapat, dan kita tahulah cost per leads dia berapa kan. So saya akan monitor yang tu selepas hari yang ketiga, dan daripada situ saya akan orang kata apa, predict lah sama ada saya dapat balik tak saya punya 200. Sebab dalam masa yang sama iklan tu pun menjual. So kita nak dapat balik kita punya 200 ni supaya kita boleh continue to the next step tanpa mengeluarkan duit yang bajet yang baru. Kalau hilang dalam max pun RM50 pun still okay lagi. So maksudnya kita hilang RM50 untuk dapat data. Kalau kita dapat satu sales ataupun 2-3 sales yang boleh cover balik that 200, dan dah more than enough. So sales yang berlaku pada dalam funnel ni adalah bonus. Sales yang berlaku adalah bonus. Bonus tu boleh jadi income. Kan, bonus tu boleh jadi income. Dia boleh jadi income kita macam mana kita buat ads yang lain. Tapi kita punya mindset tu kena fikir, benda ni bukan untuk sale, benda ni untuk dapatkan data. Kalau ada sale, itu bonus. Dan bonus tu, kalau banyak bonus tu, dia akan jadi macam kita punya income lah. Kita punya stream of income yang kita buat iklan selalu tu. Okay, so this is step 1. Kita akan continue step 2 pada video yang akan datang. So stay tune. Fahamkan dulu, digestkan dulu step 1 ni. Nanti step
Step tu nanti korang akan nampak lebih nampak lagi dah kegunaan data yang kita cari tadi tu. Alright? Okay. Assalamualaikum.